Shalom kepada semua. Minggu lalu adalah Trinity Sunday dan kita telah melihat apa yang Yesaya melihat, apa yang Yesaya mendengar, apa yang Yesaya memahami, dan bagaimana dia menyerah dirinya dan berkata, inilah aku, utuskanlah saya. Hari ini adalah Ahad selepas Trinity Sunday, 6 hari bulan Jun 2021. Petikan untuk renungan kita pagi ini adalah daripada Markus bab 3 ayat 20 hingga 35. Markus bab 3 ayat 20 hingga 35. Mari kita berhentikan video ini buat seketika dan bacakan petikan dari Mark bab 3 ayat 20 hingga 35 ini. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, kita berterima kasih untuk peluang mendengar firman-Mu pagi ini. Saya menyerahkan diri saya dan juga hamba-hamba-Mu yang mendengar firman ini dan berdoa Tuhan akan berfirman dengan kita dan kita dapat mendengar firman-Mu dan memahami kehendak Tuhan melalui firman-Mu. Berkatilah hamba-hamba-Mu. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. Saudara-saudari sekalian, tajuk untuk renungan kita pagi ini adalah mengkufuri Roh Kudus tidak dapat diampunkan. Jika kita mengkufuri Roh Kudus, kita tidak dapat diampuni Tuhan. Di dalam Markus bab 3 ayat 20 hingga 35, kita melihat bahwa Yesus membebaskan seorang yang dirasuk oleh roh jahat. Yesus membebaskan seorang yang merasuk roh yang jahat. Tetapi kita melihat bahwa mereka yang kita panggil orang ataupun guru Taurat yang datang daripada Yerusalem berkata, dia dirasuk oleh Beelzebul. Ini guru-guru Taurat yang datang daripada Yerusalem memberitahu orang bahwa Yesus ini dirasuk oleh roh yang jahat dan dia mengeluarkan orang yang dirasuk oleh roh jahat itu, yang Yesus membebaskannya dengan menggunakan kuasa roh yang jahat. Ini merupakan satu kufur, satu dosa terhadap Roh Kudus. Dan Yesus berkata, jika kita baca ayat 28, 29, dan 30, kita akan memahami dengan lebih dalam lagi. Ayat 28. Ingatlah segala dosa yang dilakukan orang dan semua kata kufur yang diucapkan mereka dapat diampunkan. Tetapi sesiapa yang mengkufuri Roh Kudus, yaitu Roh Allah, tidak dapat diampuni. Dia telah melakukan dosa yang kekal. Yesus berkata demikian karena ada orang berkata dia dirasuk roh jahat. Roh Kudus diantar oleh Tuhan kepada kita. Dia hidup di dalam hati kita. Tubuh kita menjadi rumah ibadat Tuhan. Dan Roh Kudus tinggal di dalam tubuh kita. Kita boleh memanggil dia dan kita boleh juga mengalaukan dia. Kita boleh percaya,
kita juga boleh meragui. Kita boleh menyayangi dia, kita juga boleh membenci. Dan hati dia boleh disakiti dengan senang dan juga boleh dikufuri. So kita perlulah berwaspada. Jangan kita mengkufuri Roh Kudus ini. Roh Kudus yang tinggal di dalam tubuh kita, Tuhan. Jika kita baca 1 Korintus bab 2 ayat 10, dia memberitahu kita, dia mengambil perkara-perkara dalaman Tuhan yang orang lain tidak tahu, dan dia memberitahu kita. Dia memberitahu kita tentang perkara-perkara Tuhan. Dia bercakap, Roh Kudus boleh bercakap dengan kita. Di buku Wahyu bab 2, kepada surat yang tulis kepada 7 gereja di Asia Minor itu, kita bolehlah bacakan di sana, di mana dia berkata, orang yang ada telinga boleh dengar apa Roh Kudus berkata kepada mereka. Jika kita ada telinga, kita boleh dengar apa Roh Kudus bercakap dengan kita. So Roh Kudus boleh bercakap. Roh Kudus boleh menangis. Roh Kudus boleh memohon permohonan kita melalui doa kepada Tuhan. Roh Kudus boleh mensaksikan. Dia boleh mengajar kita. Dan dia boleh memimpin kita. Jangan kita dengan tidak memikiri, tiba-tiba mengkufuri Roh Kudus. Yang merupakan satu dosa yang tidak boleh diampuni Tuhan. Yesus memberi amaran kepada kita. Dan ini dicatat di Injil Matius bab 12 ayat 31 dan 32. Dan petikan Injil pagi ini, Markus bab 3 ayat 28 dan 29. Dan juga Injil Lukas bab 12 ayat 10. Dosa ini tidak akan diampuni Tuhan. So saya hendak mengingatkan kita pagi ini dua perkara. Mengkufuri Roh Kudus tidak akan diampuni Tuhan. Apakah yang akan menyebabkan kita mengkufuri Roh Kudus? Pertama sekali, bagaimanakah kita boleh mengkufuri Roh Kudus? Roh Kudus ini, bila kita membaca firman Tuhan, dan firman Tuhan itu akan memberitahu kita telah berdosa. Roh Kudus akan bercakap dengan kita, memberitahu kita apa yang kamu buat itu salah. Kita perlulah mohon pengampunan daripada Tuhan. Jika kita tidak memohon ampun, kita abaikan apa yang Roh Kudus beritahu kita, kita mengkufuri Roh Kudus. Di sini kita melihat kuasa Tuhan. Dengan kuasa Tuhan, Yesus membebaskan orang yang dirasuki roh jahat. Tetapi guru-guru Taurat ini memberitahu bahwa Yesus ini dirasuk oleh roh jahat. Dan menggunakan roh jahat, Yesus mengalahkan roh jahat yang lain itu, yang telah merasuki orang itu. Itu merupakan satu perkara yang kufur, satu dosa terhadap Roh Kudus. Kita tidak boleh berbuat begitu. Dosa ini tidak akan diampuni. Yesus memberitahu dengan terus terang. So, kuasa Roh Kudus akan membebaskan kita
dari segala roh-roh jahat, dan kita perlulah memberi kesaksian keagungan kepada Tuhan. Jangan kita mengabaikan amaran yang diberi oleh Roh Kudus kepada kita. Kita perlulah bertaubat. Kita perlulah meminta ampun. Dan Tuhan akan mengampuni semua dosa kita. Mengkufuri Roh Kudus adalah satu dosa yang tidak boleh diampuni. Sebab jika kita baca petikan ini, Markus bab 3 ayat 28 dan 30, Yesus berkata begitu. Guru-guru Taurat itu menyalahkan Yesus. Di ayat 22 kita boleh bacakan bahwa mereka berkata Yesus menggunakan ataupun Yesus dirasuki oleh roh jahat. Orang-orang guru Taurat ini hati mereka tidak bagus. Mereka cemburu terhadap Yesus. Mereka datang dari Yerusalem. Mengapa mereka cemburu? Yesus, di mana Yesus pergi, kita melihat banyak orang mengikuti Yesus, mendengar khutbah dari Yesus. Sebab khutbah Yesus lain daripada khutbah guru-guru Taurat ataupun Farisi ini. Khutbah Yesus diberi dengan kuasa Tuhan. Banyak perkara ajaib yang berlaku. Banyak mukjizat-mukjizat yang berlaku. So banyak orang mengikuti Yesus. Guru-guru Taurat ini telah rasa cemburu. Dan mereka ingin menghapuskan Yesus. Mereka ingin cari perkara-perkara yang boleh menuduh Yesus supaya mereka boleh menyalibkan Yesus. Begitulah perangai mereka. Mereka mengikuti Yesus untuk memburukkan nama Yesus, untuk mencari perkara-perkara yang boleh mereka menggunakan untuk menyalahkan Yesus. Sekarang kita lihat di bab ini bahwa mereka berkata Yesus menggunakan roh jahat untuk membebaskan orang yang dirasuki oleh roh jahat itu. Hati mereka sudah kita boleh berkata sudah keras sangat. Mereka tidak mau mendengar firman Tuhan, walaupun guru-guru Taurat ini faham dan tahu apa yang firman Tuhan memberitahu kepada mereka. Mereka telah baca semua ayat-ayat suci Tuhan. Yesaya 53 memberitahu mereka bagaimana anak Tuhan ini akan mengalami kesengsaraan. Mazmur 22 juga memberitahu bagaimana anak Tuhan ini akan mati. Mika bab 5 dan Yesaya bab 6 memberitahu bagaimana anak Tuhan ini akan dilahirkan. Dia memberitahu kelahiran Mesia. Walaupun mereka membaca kitab-kitab ini, ayat-ayat suci Tuhan ini, tetapi sebab mereka, hati mereka sudah keras, mereka tidak mengikuti kehendak Tuhan, dan mereka hendak mengabaikan apa yang Roh Kudus memberitahu kepada mereka, dan mereka mengikuti kehendak hati mereka sendiri, dan mereka hendak menyalibkan Yesus. Oleh itu mereka memburukkan nama Yesus. Saudara-saudari sekalian, seperti guru-guru Taurat itu yang mengenali firman Tuhan, yang mengenali
ayat-ayat dalam Alkitab, walaupun mereka baca, tetapi mereka tidak memahami. Kita pun kadang-kadang begitu juga. Kita membaca Alkitab, dan bila kita membaca ayat-ayat Tuhan ini, Roh Kudus yang tinggal di dalam kita akan mengingatkan kita perkara-perkara yang kita perlu bertaubat. Dan perlulah kita mengikuti apa yang Roh Kudus memberitahu kita, dan kita bertaubat dan meminta ampun daripada Tuhan untuk dosa-dosa kita. Now, hidup kita perlulah hidup seperti bagaimana Paulus memberitahu kita di Galatia bab 5. Jika kamu baca dari ayat 16 hingga akhir, kamu boleh memahami. Saya akan bacakan kepada kamu dari ayat 22 hingga ayat 24. Sebaliknya, inilah hasilnya jika orang dipimpin oleh Roh Tuhan. Mereka saling mengasihi, bersukacita, hidup rukun, sabar, berbudi, baik hati, setia, rendah hati, dan dapat mengawal diri. Tidak ada hukuman yang melarang perkara-perkara seperti itu. Demikianlah orang yang menjadi milik Kristus Yesus sudah mematikan tabiat manusia dengan segala nafsu dan keinginannya. Roh Allah telah memberikan hidup baru kepada kita. Oleh itu dia juga harus menguasai hidup kita. Kita tidak boleh menjadi sombong atau saling menyakiti hati ataupun iri hati terhadap satu sama lain. So, beginilah cara hidup kita jika kita ada Roh Kudus dalam hidup kita. Hidup kita hidup dengan kehendak Tuhan, menjadi saksi yang bagus kepada Tuhan. Kita juga boleh baca di Efesus bab 4 ayat 30 hingga bab 5 ayat 11. Kamu bacalah sendiri dan tengok. Saya akan bacakan ayat 30 ini untuk kamu. Janganlah sedihkan Roh Allah. Jika kamu memiliki Roh Kudus, hal itu menunjukkan bahwa kamu milik Tuhan. Roh itu jaminan bahwa hari pembebasan akan tiba bagi kamu. Janganlah berdengki, geram, dan marah. Janganlah lagi bertengkar dan memfitnah orang. Janganlah lagi benci sesiapa pun. Sebaliknya, hendaklah kamu baik hati, saling berbelas kasihan, dan saling mengampuni sebagaimana Allah telah mengampuni kamu melalui Kristus Yesus. So, kita perlulah hidup kita mengikut kehendak Allah. Bagaimana Paulus memberitahu gereja di Galatia dan gereja di Efesus. Dengan ayat yang sama, Tuhan pada pagi ini memberitahu kita juga bagaimana dengan Roh Kudus dalam hati kita, kita boleh hidup kita mengikut kehendak Tuhan. Janganlah kita mengkufuri Roh Kudus. Nanti kita tidak akan diampuni Tuhan. Berwaspadalah. Jangan sedihkan Roh Kudus yang hidup dalam hati kita. Saya mengucap shalom kepada semua dan berharap kamu akan hidup kamu mengikut kehendak Tuhan dengan pertolongan Roh Kudus. Janganlah kufuri Roh Kudus. Tuhan berkati kamu. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, kita berterima kasih kepadamu karena telah mengingatkan kita
supaya kita perlu hidup kita mengikut kehendak Tuhan, dan janganlah kita mengkufuri Roh Kudus Tuhan itu. Sebab ini merupakan satu dosa yang tidak boleh diampuni. Tolonglah kita supaya kita dapat mengikuti kehendak Tuhan seperti mana Roh Kudus akan mengajar kita, memimpin kita, dan menolong kita. Tuhan, saya berdoa Tuhan akan memberkati hamba-hambamu yang mendengar firman-Mu supaya mereka dapat mentaati, setia, dan juga tidak mengkufuri Roh Kudus. Berkati mereka. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. Doa berkat. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia memelihara hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Shalom. Tuhan berkati kamu semua.